Penyakit anjing gila atau rabies mula dikesan di negeri sebelah utara iaitu Perlis, Pulau Pinang dan Kedah hampir 2 minggu lalu malah diisytihar kawasan wabak anjing gila sejak 15 September lepas. Dan kita mahu berbicara lebih terperinci mengenai penyakit ini bersama Dr. Zainuddin Abdul Wahab, Ketua Sektor Zoonosis Bahagian Kawalan Penyakit Kementerian Kesihatan. Assalamualaikum Doktor. Assalamualaikum. Terima kasih kerana sudi bersama Nasional Satu ini untuk membincangkan mengenai penyakit anjing gila ataupun rabies. Baik, doktor, sebelum tu saya ingin mengetahui ataupun doktor boleh menjelaskan bagaimanakah sebenarnya penyakit ini mula di berjangkit dalam negara dan bagaimanakah permulaannya dikesan? Kita tahu penyakit rabies adalah disebabkan oleh virus yang dalam jenis Lisa virus, dan penyakit ini adalah penyakit kita panggil zoonotic, maknanya penyakit berlaku di kalangan haiwan dan boleh menjangkiti manusia. Jadi maknanya ditransmit daripada haiwan kepada manusia. Maknanya apabila penyakit ini berlaku di kalangan haiwan dan haiwan itu sama ada menggigit ataupun mencakar manusia, dan manusia boleh dijangkiti kuman virus ini dan boleh mendapat apa ni tanda-tanda klinikal penyakit rabies ini. So asalnya daripada haiwan lah penyakit rabies ini. Jadi doktor dia menyebut yang penyakit rabies ni boleh berjangkit kepada manusia dan ada tanda-tanda awal. Apakah tanda-tanda awal tersebut doktor? Sebenarnya penyakit rabies ini tanda-tanda awal susah kita nak kesan. Dia penyakit rabies dia menyerang kepada saraf, sistem saraf kita. So apabila sampai ke saraf tunjang dan terusnya kepada otak, dan barulah tanda itu dapat dikenali. Jadi agak lambatlah apa ni kalau kita nak tunggu tanda itu timbul. Kalau tanda itu telah timbul, maknanya pasal itu hampir 1% meninggal. Mana dah terlewat sangatlah kalau kita nak tunggu tanda-tanda rabies itu pada manusia. Okey. Jika tanda-tanda itu dapat dikesan dari awal, bagaimanakah rawatannya pada doktor? Sekali lagi saya kata apa ni tanda-tanda awal tidak akan berlaku sekiranya dapat dikesan. Apakah rawatannya? Rawatannya lebih kepada pengurusan luka. Luka. Jadi apabila kita digigit oleh anjing, cepat-cepat kita membasuh luka tersebut supaya kuman atau virus dikeluarkan daripada tempat yang gigit tadi. Dan seterusnya kita minta pesakit tersebut terus datang ke fasiliti kesihatan untuk mendapat rawatan selanjutnya. So, rawatan selanjutnya akan melibatkan pemberian vaksin anti-rabies kepada manusia. Dan kita mengharapkan juga mereka yang telah menerima vaksin ini menurut jadual yang telah ditetapkan. Maknanya ada 4 atau 5 kali suntikan anti-rabies lagi untuk komplitkan apa ni pelindungan pada badan tersebut. Okey, jadi berhubung dengan penyediaan vaksin doktor katakan tadi, adakah vaksin di negara kita ini mencukupi untuk mengatasi masalah? InsyaAllah mencukupi, dan memang kita tempatkan di tempat-tempat yang strategik di semua fasiliti kesihatan, terutama di negeri-negeri yang telah dijangkiti rabies ini. Jadi sejak diisytiharkan kawasan wabak anjing gila iaitu di negeri Perlis, Pulau Pinang dan juga Kedah hampir 2 minggu lalu iaitu sejak 15 September, boleh doktor nyatakan berapa kes yang telah dicatat sehingga kini? Setakat ini kita ada 158 kejadian gigitan anjing. Kita kena clarify di sini bahawa so far tidak ada kes-kes dalam manusia lagi. Ini just cuma expose kepada kuman rabies sahaja. Jadi so far tak ada lagi jangkitan pada manusia. Jadi insyaAllah kita berharapkan apa ni mereka-mereka yang datang awal untuk gigitan tu tidak jadi rabies lah pada manusia. Jadi bagaimana pula dengan sambutan pemilik-pemilik anjing di negeri terbabit terhadap keperluan mendapatkan suntikan vaksin untuk anjing mereka? Saya pasti ya mereka telah apa ni mendapat apa ni saranan nasihat daripada Jabatan Perkhidmatan Veterina. Jadi terdapat isu ada yang mengatakan apabila anjing-anjing liar ataupun anjing yang dijangkiti rabies ini mahu dihapuskan, dan juga ada di kalangan pencinta haiwan yang membantah atas desakan ataupun saranan itu. Apa pendapat doktor? Oh ya.
pada pendapat saya, untuk mengawal dan mencegah penyakit rabies ini, kita mesti menghapuskan punca penyakit tersebut. Dan punca penyakit tersebut adalah berasal daripada haiwan. Jadi kalau kita ada haiwan tersebut, tak adalah penyakit tersebut. Jadi mereka-mereka yang ingin membela, pastikan mereka mendapat apa ni, suntikan yang sepatutnya dan mengawal anjing ataupun haiwan peliharaan tersebut daripada berkawan dengan haiwan-haiwan yang liar di luar sana yang mana status vaksinnya tidak diketahui. Jadi yang boleh doktor ceritakan sedikit bagaimanakah permulaan dikesan penyakit rabies ini? Mungkin ada penonton di luar sana mungkin kurang memahami mengenai penemuan rabies ini. Okey, kes pertama berlaku di Perlis. Kes ini memang di Perlis tu kita panggil rabies immune belt, yang mana kawasan penampanan untuk rabies ya. Walaupun kita dah diisytiharkan bebas rabies pada tahun 2012, tapi negeri-negeri di sempadan seperti Kedah, Perlis, Utara Perak dan juga Kelantan masih membuat pemantauan kes-kes rabies, terutama di oleh Jabatan Veterina dan juga oleh kesihatan. Kesihatan kita lebih memantau kes gigitan ini ya. Jadi kalau terdapat kes yang pertama itu adalah akibat daripada gigitan anjing. Jadi dia telah pergi ke hospital dan hospital telah melaporkan kepada Jabatan Veterina. Jadi hasil siasatan mendapati bahawa anjing tersebut telah dijangkiti rabies. Itu yang kes yang pertama yang kita dapat tahulah. Lepas itu kita inilah kita gerakkan kita punya sistem pemantauan dan juga untuk memantau kegiatan ini, pastikan mereka mendapat rawatan yang sepatutnya. Dan sehingga kini seperti doktor kan tadi ada 158 kes ya. Dan 158 kes itu doktor rasakan akan mungkin akan bertambah ataupun mungkin ada pengurangan yang memandangkan orang ramai telah sedar tentang bahayanya penyakit rabies ini. Okey, 158 kes gigitan anjing ya. Bukan 158 kes rabies pada manusia, just expose saja ya. Dan kita mengharapkan dengan apa ni tindakan yang diambil oleh pihak veterina dan juga kesihatan, bilangan kes-kes yang terdedah kepada jangkitan ini akan berkuranglah dalam masa akan datang. Okey. Jadi doktor, di sini kita ingin kongsikan mana yang lebih utama dan mana yang lebih perlu didahulukan doktor untuk mencegah wabak ini daripada terus menular. Mana yang maksudnya macam ni? Maksud saya, bagaimanakah kita harus perkara pertama yang perlu kita lakukan sebelum wabak ini terus menular? Nasihat-nasihat kepada mungkin pemilik-pemilik anjing di luar sana dan juga orang ramai tentang bahaya penyakit ini. Okey, untuk bahagian Kementerian Kesihatan, mereka yang mendapat gigitan perlu mendapat rawatan awal segera di klinik kesihatan. Tapi untuk yang dalam peringkat komuniti, sekiranya mereka mendapati haiwan-haiwan liar ataupun anjing-anjing liar di kawasan mereka, mereka patut memberitahu kepada pihak berkuasa untuk mengambil tindakan yang sewajarnya. Dan yang ketiga, saya rasa elok juga kita jaga kebersihan diri semasa dan selepas kita menguruskan binatang ataupun haiwan peliharaan kita. Dan khususnya patut juga kita mengambil tindakan supaya makanan yang lebihan daripada peliharaan itu dibuang supaya tidak ada haiwan luar yang datang. Dan tempat-tempat yang makanan tu ditutup dengan rapi supaya tidak ada binatang liar ataupun haiwan liar untuk datang di tempat ataupun di kawasan kita. Jadi kerjasama daripada semua pihak diperlukan untuk supaya penyakit ini tidak merebak ke manusia. Okey, baiklah. Rasa itu saja daripada kami Nasional 1 dengan penjelasan mengenai penyakit anjing gila ataupun rabies yang telah diisytiharkan iaitu Perlis, Pulau Pinang dan juga Kedah diisytiharkan kawasan wabak anjing gila sejak 15 September lepas. Terima kasih lagi saya ucapkan kepada Dr. Zainuddin Abdul Wahab, Ketua Sektor Zoonosis Bahagian Kawalan Penyakit Kementerian Kesihatan. Terima kasih, Dr. Sama-sama.